Selamat petang salam jetra. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Baru-baru ini, Setiausaha Agung PAS iaitu Takiuddin Hasan telah menyatakan bahawa kalau PH menang dalam pilihan raya kecil PRK KKB Kuala Kubu Baru, PAS akan buat petition. Perikatan Nasional akan buat petition. Ada ramai kata itu seperti satu intimidasi ataupun ugutan kepada rakyat yang mengundi di KKB kata mereka apa sebab sampai ke tahap itu mereka nak menang sampai belum menang lagi dah mahu nyatakan buat petisyen tetapi beberapa jam selepas PAS nyatakan ataupun Perikatan Nasional mahu kemuka petisyen jika PH menang PRK KKB akhirnya ini reaksi Anthony Lok Pendirian Perikatan Nasional PN yang akan mengemukakan petisyen pilihan raya sekiranya Pakatan Harapan PH memenangi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri DUN Kuala Kubu Bahru menimbulkan persoalan padahal PN boleh saja melaporkan sekarang kepada pihak berkuasa segera berhubung dengan dakwaan jentera PH ada menyogok dan menyalahgunakan jentera kerajaan sepanjang kempen PRK KKB berlangsung Setiausaha Agung DAP Anthony Lok pemimpin pembangkang bersikap aneh kerana dilihat suka menangguhkan laporan kepada pihak berwajib. Sedangkan mereka dakwa ada bukti PH melakukan kesalahan semasa berkempen. Kata beliau, kita menjalankan kempen kita ini dengan teratur, mengikut undang-undang. Kita memang tidak ada unsur rasuah, kata beliau. Jadi, mana-mana pihak yang tidak puas hati, dia boleh buat petisyen dan sebagainya sama ada lepas pilihan raya. Itu adalah hak ataupun proses dalam undang-undang, kata Anthony Low. Saya rasa ini agak aneh, apapun terpulang kepada mereka, Perikatan Nasional. Saya rasa dia, Perikatan Nasional, tak boleh menang dalam pilihan raya tiba-tiba, dia nak cabar pula nanti dalam petisyen. Bagi kita, kita menjalankan kempen mengikut lunas undang-undang kata beliau. Kalau betul kita buat kesalahan patutnya dilaporkan sekarang bukan tunggu selepas pilihan raya. Maksudnya kalau dia menang tak ada masalah. Kalau dia kata dia nak cabar, kalau dia kalah dia nak cabar pula. Jadi kalau ada mana-mana pihak tak berpuas hati mereka boleh adukan kepada mana-mana pihak berkuasa kata antinolog Lok berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan ke sebuah akademi memandu dekat bandar Kuala Kubu Bharu hari ini Terdahulu Setiausaha Agung PAS Datu Seri Takyuddin Hassan berkata PN akan mengemukakan petisyen pilihan raya jika PH memenangi Dewan Undangan Negeri KKB Takiuddin mendakwa pihaknya mempunyai bukti berlakunya penyaluran yang disifatkannya sebagai rasuah selain dakwaan penyalahgunaan jentera kerajaan dalam PRK ini Saudara-saudara sekalian, ramai netizen yang tidak setuju dengan tindakan Perikatan Nasional yang seakan-akan mahu mengugut para pengundi di KKB Bagaimanapun, seperti yang dinyatakan oleh Anthony Luke, Kenapa tidak buat laporan segera? Kenapa tunggu pilihan raya siap? Kalau mereka menang, mungkin diam-diam. Tapi kalau kalah, mau buat petition. Pelik tapi benar kata antinolog. Scan dulu, ikuti terus ulasan selepas ini tinggalkan komen anda. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, selepas baru-baru ini tular tentang keputusan ataupun status pendidikan calon perikatan nasional kali ini kali kedua pula tentang status hutang atau liability calon perikatan nasional yang didakwa kononnya mempunyai hutang dengan Along yang ketiga ini benar-benar paling mengejutkan kita dakwaan kononnya calon perikatan nasional ini ikuti akaun pelakon porno apa pula jawapan Muhyiddin tentang perkara itu? Gempar video memuatkan tangkap layar laman sosial peribadi calon Perikatan Nasional PN, Khairul Azhari South yang dilihat mengikuti akaun dipercayai pelakon porno. Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, penyebaran video berdurasi 1 minit 12 saat itu di media sosial sebagai serangan politik semata-mata. Pengerusi PN itu mendakwa ia adalah tohmahan, terutama ketika tempoh berkempen pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri, DUN, Kuala Kubu Bahru kini memasuki fasa akhir. Menurutnya, penyebaran video itu bagaimanapun tidak akan menjejaskan sokongan pengundi terhadap Khairul Azhari maupun perjalanan kempen yang berbaki kurang 48 jam dalam tempoh ini kata Muhyiddin macam-macam orang boleh buat kita tidak mudah terpedaya hanya kerana orang cerita begitu dan sebagainya orang mau buat fitnah benda tak ada dia dadakan saya tidak fikir pengundi harus terjebak dalam hal ini sebegitu dan fikir secara matang kata Muhyiddin lagi sudah hampir dua minggu kempen berjalan segala maklumat sudah disampaikan dan kita pun sudah minta calon memperkenalkan diri, rekodnya baik dan tidak ada isu yang disebutkan kata beliau lagi. Justru, justru ini saya fikir adalah sebahagian tomahan dan fitnah sebab mereka rasa tergugat dengan keadaan mungkin rasa sukar untuk menang kerana calon kita adalah calon yang baik kata Muhyiddin lagi. Saudara-saudara sekalian, netizen membalas kepada isu ini, ada yang mengatakan tidak ada pokok bergoyang kalau tidak ada pokok. Ada juga yang kata, mereka mau mendengar uh, jawaban sendiri daripada calon Perikatan Nasional ini. Malangnya, begitu susah untuk mendapatkan jawaban daripada calon Perikatan Nasional ini sehingga ramai uh, netizen kata, kalau belum jadi YB pun susah mendapatkan jawaban apakan pula sudah jadi YB kata mereka yang lebih teruk lagi kata mereka apabila ditanya jawapan antara jawapan yang telah diberikan oleh calon perikatan nasional ini ialah no komen nak pergi ke tempat lain mereka kata bagaimana kalau ada isu yang ditanya akan datang dijawab pula seperti itu lagi kata mereka lagi dan mereka sebenarnya lebih tertarik kalau calon ini sendiri yang menafikan atau tampil menjawab ramai netizen mahu melihat sejauh mana kebolehan YB ataupun calon Perikatan Nasional ini menjawab persoalan-persoalan ataupun isu itu-isu yang akan timbul pada kebelakangan hari nanti belakang hari nanti tetapi apabila Muhyiddin menjawab tentang hal ini ada yang kata bagaimana Muhyiddin tahu 100% tentang peribadi calon Perikatan Nasional ini kata mereka mungkin ada sesuatu lagi yang boleh disembunyikan semua orang sukar untuk difahami, dipercayai atau dikenali 100% kata netizen. Walau bagaimanapun, apabila Muhyiddin menjawab dakwaan calon Perikatan Nasional ikuti akaun pelakon porno, Muhyiddin kata itu hanyalah serangan politik semata-mata. Apa pula pendapat Anda semua dan ada juga netizen kata mereka berharap kalau benarlah kalau benarlah calon perikatan nasional ini difitnah oleh orang melalui video berdurasi 1 menit 12 saat itu, mereka menghendaki supaya calon perikatan nasional itu tampil membuat laporan polis dan pergilah cari orang yang membuat penyebaran video itu supaya Orang yang tidak bersalah tidak menjadi mangsa Orang yang tidak bersalah tidak akan jadi um, sasaran Semoga calon perikatan nasional ini dapat melakukan sesuatu untuk membersihkan nama beliau Sekian dulu Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku, bye bye Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel Daulat tuanku, daulat tuanku Ini Tita pemangku Sultan Johor Baginda kata titahkan jangan guna agama sebagai alat politik Sudah banyak kali institusi diraja bahkan raja-raja Melayu mengingatkan supaya Agama tidak dijadikan bahan atau alat dalam politik Kerana ianya akan men menyentuh isu tiga hari yang amat sensitif di negara ini Jadi ramai netizen bahkan kita setuju bahawa apa yang disuruhkan apa yang diingatkan apa yang dititahkan oleh kebawah Dulia mulia Pemangku Sultan Johor supaya jangan guna agama sebagai alat politik patut diingati dan diambil berat oleh semua ahli politik yang ada di Malaysia Pemangku Sultan Johor Tunku Muhammad Ismail memberi amaran supaya ahli politik negeri ini tidak menggunakan agama sebagai alat politik mereka. Tunku Mahkota Ismail bertitah, setiap ahli dewan negeri juga perlu sentiasa menjaga imej masing-masing sebagai wakil rakyat yang dilantik kerana mereka mempunyai tanggungjawab memelihara kredibiliti institusi Dewan Undangan Negeri DUN Johor. Saya tidak mahu ada seorang pun ahli politik di Johor yang sewenang-wenangnya menyebabkan sentimen perpecahan rakyat tulis baginda lagi. Polis harus menjadi alat untuk menyatukan semua pihak bukan memecabelahkan bangsa Johor. Jangan sesekali gunakan agama sebagai alat politik titah baginda lagi. Baginda bertitah demikian ketika diminta ketika merasmikan pembukaan persidangan ketiga Dewan Undangan Negeri Dun Johor ke-15 di bangunan Sultan Israel di sini hari ini. Dalam pada itu, Tunku Mahkota Ismail turut memuji ahli de Dewan Undangan Negeri Johor yang kini semakin matang dan profesional dalam menjalankan tugasan mereka atau tanggungjawab mereka. Saya ingin mengucapkan sabas dan tahniah kepada semua ahli Dewan Undangan Negeri Johor kerana kini lebih matang dan lebih profesional dalam menyampaikan perkhidmatan kepada rakyat. Seterusnya tidak merencatkan ekonomi negara ini walaupun mempunyai ideologi dan fahaman politik yang berbeza, tulis Baginda. Saya ingin mengingatkan setiap pemimpin Johor untuk sentiasa mengutamakan kepentingan rakyat dan setiap tindakan dan keputusan tanggungjawab anda untuk memastikan semua program dan projek yang dijalankan mempunyai impak positif kepada kesejahteraan bangsa Johor titah baginda lagi sementara itu Tunku Mahkota Ismail turut mengingatkan sama ada semua pihak tidak mempunyai tidak semua pihak tidak mengambil mudah isu sensitiviti agama demi menjaga keharmonian di negeri ini. Baginda bertitah, penguatkuasaan undang-undang yang lebih tegas perlu dilaksanakan bagi membendung perkara yang mengganggu keharmonian dalam kalangan masyarakat dari berulang di masa hadapan. Ini adalah peringatan pertama dan saya harap yang terakhir. Jangan diulang perbuatan sama yang hanya akan meruntuhkan keharmonian bermasyarakat di Johor Tita Baginda lagi. Sekian untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini.